hijau. Betul. Yeah. Kita nampak dah, kita sebut je. Dah nampak sebut sayang eh. Okey, ni pula. Alright. Apa nak saya nampak? Dah nampak dah? Ha? Bodek? Okey, cuba lagi. Okey, teropong macam tadi. Teropong, cek energi, lepas tu teropong. Kalau dia belakang sikit sandar tu, sakit kepala tu. Okey, nak teropong. Usuk-usuk sikit macam tadi, lepas tu teropong. Betul, merah. Merah. Okey, good. Merah, good. Macam. Masa drop off. Biru. Okey, betul. Kuning, betul. Okay.